Terima kasih, Hana. Ibu bapa diingatkan tidak mudah terpengaruh dengan maklumat tidak benar berkaitan program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids. Peredaran berita seumpama hanya akan merencatkan usaha mendapatkan perlindungan untuk golongan itu. Penasihat Pertubuhan Mesra Pengguna Malaysia, Datuk Sri Cheng Soo Chai berkata, penyebaran maklumat tidak benar menyebabkan segelintir ibu bapa bimbang untuk membenarkan anak mereka divaksinasi. Berita bukan-bukan, harap-harap jangan keluar lagi di Facebook, WeChat semua. Pasal ini, mangiak bagi orang takut. So, kalau takut, bapa dengan keluarga tak membawa anak PWSIM, bagi keluarga semua, memang masalah. Bagi rakyat semua masalah, lagi mangiak lagi. So, kerajaan memang nak bantuan rakyat-rakyat, nak bagi COVID kita lagi turun. Tapi depannya keluarga semua takut. Ini dengan bukan-bukan yang cerita. Beliau berharap pihak berwajib dapat mengambil tindakan tegas terhadap pihak yang cuba menimbulkan persepsi negatif berkaitan vaksin. Seorang lelaki disahkan meninggal dunia ketika dalam tahanan polis. Ekor itu Jabatan Integriti dan Patuhan Standard Bukit Aman diarah menyiasat kejadian.